Bersama saya ialah dua buah laptop yang digunakan untuk dua tujuan yang agak berbeza. Di sebelah kiri saya ialah MSI GF75 yang hadir dengan CPU Intel Core i7 generasi ke-9 dan juga kad grafik Nvidia GeForce GTX 1660 Ti. Dan di sebelah kanan saya ialah laptop productivity yang terbaru daripada Dell, iaitu Dell XPS 13. Laptop MSI GF75 ini mempunyai tandas harga RM5,190. Manakala laptop Dell XPS ni pula mempunyai tanda harga RM8,365. Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nazrin. Dan ini adalah pandangan pertama saya mengenai laptop productivity terbaru daripada Dell, iaitu Dell XPS 13. Bermula dengan spesifikasi dalaman laptop ini, ia dikuasakan oleh CPU Intel Core i7-8565U, memori DDR4 sebanyak 16GB dan juga storan dalaman sebanyak 500GB. Selepas daripada itu, kita akan lihat pula daripada rekaan luarannya. Ia diperbuat daripada sebuah blok aluminium yang biasanya dilihat melalui peranti-peranti macam Apple MacBook Pro yang menggunakan satu bongkah aluminium untuk membuat rangka luarannya. Tapi dari segi dalamannya pula, ia mempunyai gentian karbon, bahan gentian karbon yang boleh katakan ringan tetapi juga kukuh. Dan dalam pada itu, daripada segi portnya pula, ia dilengkapi dengan 3 port USB 3.1 Type-C. Satu daripadanya digunakan untuk tujuan mengecas, satu lagi untuk USB 3.1 Type-C yang biasa. Dan di sebelah sini ialah untuk micro display port. Jika anda mempunyai paparan USB-C yang boleh mengecas peranti, saya rasa ia juga boleh digunakan sama sekali. Dan ini juga adalah pembaca kad micro SD. Papan kuncinya agak biasa bagi saya. Tetapi satu benda yang saya kurang minat ialah ia mempunyai kekunci yang putih dan juga lampu LED berwarna putih yang secara jujurnya saya tak berapa minat, pasal kerana lampunya tak kelihatan kemas, nampak macam lampunya tak cukup kuat. Dan satu lagi ciri di sini ialah butang kuasa, ialah butang kuasanya mempunyai pengimbas cap jari terbina di dalamnya. Satu benda yang sangat menarik juga mengenai laptop ini ialah ia mempunyai paparan nir bingkai 13 inci dan model yang dihantar kepada kami ialah model dengan skrin resolusi 4K. Ia juga merupakan paparan sesentuh. Jadi jika boleh, kita boleh lihat, boleh just boleh tekan butang, dia boleh tekan skrin, dia akan hadir dengan ni. Laptop Dell XPS ini juga menggunakan paparan Cinema Color yang menjanjikan warna yang cukup mantap dan juga sudut penglihatan yang sangat sangat tinggi. Selain daripada itu, satu lagi ciri yang menarik, ia juga mempunyai butang yang boleh menunjukkan jangka hayat bateri laptop ini, dan bergantung kepada peratusan bateri yang masih tinggal di dalam laptop ini, dia akan menunjukkan sama ada 1, 2, 3, 4 atau 5 bar. Jadi bercakap tentang jangka hayat bateri laptop ini pula, Dell menjanjikan bahawa jika anda mendapatkan model dengan paparan Full HD, ia mempunyai jangka hayat bateri sehingga 20 jam. Buat masa ini kami masih tidak mengetahui lagi betapa benarnya benda ni, tapi bila saya sempat menggunakan laptop ini untuk beberapa ketika, nampaknya jangka hayat bateri laptop ini biasanya berada di tahap 8 ke 10 jam dengan paparan 4K ini. Mungkin jika kita tukar paparan ni kepada resolusi 1080p, mungkin ada perbezaan dari segi beberapa jam. Saya akan menguji kebolehan laptop ini, dan buat masa ini saya masih tidak dapat melihat lagi apakah yang membuatkan laptop ini bernilai RM8,000. Anda boleh mendapatkan beberapa lagi laptop productivity yang mempunyai rekaan dan juga spesifikasi yang lebih kurang sama, mungkin tanpa paparan 4K, kerana pada pendapat saya paparan 4K pada skrin 13 inci mungkin boleh dikatakan agak overkill. Sekian saja pandangan pertama saya mengenai laptop Dell XPS 13 ini. Nantikan ulasan daripada saya di laman web Aman tidak lama lagi. Anda telah bersama saya, Nazrin, majalah teknologi untuk negara.